Okay, Assalamualaikum gang. Korang sedang menyaksikan Faizal Aziz Channel. Hari ni kita ride tepi pantai, sambil menikmati sunset. So, sambil menunggang Leoncino 250. Dalam video aku yang sebelum ni, aku ada review lah, ada buat walk around apa semua sikit kan. Kita nak test ride motor ni. Dia pergi sedap weh. Kalau korang nak tahu tayar standard dia ni, kilang dia still pakai tayar M5 R17 jugalah. Sama seperti KTM Duke 250 dan juga Duke 390 lah. So memang tayar dia aku boleh katakan reliable ke. Wow. And then dia punya cornering sedap. Sebab macam aku cakap sebelum ni lah, motor ni sebenarnya design dia dia dalam kategori neo retro scrambler style. Memang scrambler betul lah. Tak ada sebab positioning and everything ni memang just nice. Tank dia yang besar, tapi tank dia tak adalah besar. Kapasiti tank dia dalam 12.5 je. Oh. So aku difahamkan lah, kalau kata kos pemilikan untuk motosikal ni, korang harga dia untuk body dalam 13,800. Lepas tu warranty dia 2 tahun dan ataupun 20,000 km, whichever come first lah. So itu bagi aku setback sikit lah, macam kurang sikit lah. Tapi ikutkan harga dia tu memang okey lah. Sebab kalau nak dibandingkan motor-motor yang sama sisi dengan dia kan, yang lebih mahal, in fact macam KTM, Husky, yang mana warranty dia 2 tahun juga tapi unlimited mileage. Kat itu kelebihan motor-motor lain lah. And then untuk motor ni, korang still kena servis dekat authorized service center. Yang aku difahamkan lah, dia punya cost dia adalah 2 botol minyak. Sebenarnya bukan 2 botol lah, sebenarnya 1.2 liter. 1.2 liter tu maksudnya kalau korang beli yang 2 botol 2 liter tu, untuk 5 kali servis terusnya tu korang cuma perlu beli 1 botol je lah. And 1 botol tu harga dalam RM50. Tapi untuk yang tu, dia punya jarak sela untuk dia punya servis tu lebih kurang dalam 2,000 km. So maksudnya agak pendek lah dia punya sela tu. Tapi aku tak sure juga kalau korang pakai yang macam fully sintetik ke apa kan, mungkin kalau pakai tu mungkin jarak dia lebih lagi lah. Tapi kena faham lah, sebab beza dia punya kapasiti untuk minyak hitam dia memang kecil lah, 1.2 liter je. Kalau macam motor-motor yang aku tahulah, yang aku familiar sangat, KTM pun lebih kurang 1.6. So kat situ ada dia punya gap dia kan. Tapi murah lah. Untuk 1 botol tu dia kata dalam maksimum pun dalam RM50, tambah RM50. Dan oil filter pun setiap 2 kali servis baru korang tukar 1 oil filter. So oil filter tu dalam RM38, RM40 macam tu. And then labor cost lah kot, dalam RM12 macam tu lah. Cuma aku tak apa berkenan sikit dekat kekerapan kena servis tu lah. Bagi aku terlalu pendek sangat lah 2,000 tu. Tapi kira macam motor ni pula, dia punya berat dia, dry daripada segi weight dia lah, daripada berat dia, dry weight dia lebih kurang 155 kg, which is sedikit berat kalau nak dikomparekan dengan KTM Duke 250. Tapi dengan Husky tu dalam 2-3 kg je lah. KTM tu banyak lah beza dia. Kalau dengan KTM lebih kurang dekat 8 kilo juga kot. Tapi kapasiti minyak dia 12.5, sedikit. Lepas tu dia punya daripada segi panel ni, dashboard dia ni full LED, full digital lah, LED.
which is malam pun clear. Tadi aku try waktu siang pun tadi memang clear. And then dari segi handle lebar ni pun just nice. Dan motor ni sebenarnya agak rendah tau. Dia punya sitting height dia 770mm lah. So untuk orang macam aku memang okey sangat lah tinggi motor ni kan. Tapi disebabkan dia punya berat tu, korang tengok, nice weh. Sebab dia punya berat tu, aku rasa macam best gila. Gear 4 pun dah 103 tau. Sedap lah, tak terasa jeking lagi tau. And then kalau orang cakap dia punya nak cari barang tu mungkin susah sikit. Sebab motor ni pun walaupun dia brand yang lama kalau ikutkan brand ni dah lama daripada Italy, tapi disebabkan dia dah dibeli oleh company baru daripada China kan. So katanya barang dia agak susah jugalah nak cari kan. Tapi dengar-dengar lah, yang ni aku dengar daripada owners, dia orang kata sebenarnya tak adalah mahal dia punya barang-barang spare part, kecuali kalau enjin turun lah. Aku rasa motor-motor mana pun lebih kurang macam tu juga lah. Gear 5 pick up dia tu ada, surprisingly. And then untuk safety lah, untuk braking dalam depan tu, dia punya brake caliper dia tu 4 piston caliper, tapi dia punya disc tu kecil sikit, dalam 280, and kat belakang lebih kurang 240. So dia agak balance kalau compare dengan KTM. Depan 300, KTM Duke 250, kat belakang 200 je, 230 macam tu lah. So dia agak okey sikit lah. Tayar size 16, 15 macam tu. Sorry, dua-dua 17. Depan 110, 70, belakang 150, 60. Radial dia 17 jugalah. Okey, dia punya brake dia okey lah. Cuma daripada segi top dia agak rendah sikit. Torque dia tak silap aku dalam 22 macam tu, Newton torque pada RPM 8,000 ke 7,000 macam tu. And then dia punya power dia dalam 28 macam tu. Sedikit rendah lah. Aku rasa maybe sebab dia punya size motor ni lah. Sorry, untuk aku rasa maybe sebab berat motor ni lah. Disebabkan ni motor ni scrambler punya design, so riser ni agak tinggi lah. Ni normal lah. Kalau korang tengok dengan Husqvarna pun lebih kurang sama je lah. Ni kalau tengok ni lah, kaki sebelah kat footrest ni lah, sebelah flat. Masalah biasa yang didengari lah, masalah biasa didengari, brake jam dengan ada wiring lah, wiring punya masalah sikit lah. Yang lain-lain tak ada masalah apa-apa langsung lah motor ni. Itu lah. Aku rasa lain daripada tu tak ada apa sangat lah motor ni. Motor ni aku rasa enjoy to ride. Tapi sama lah, sebab dia jenis macam naked macam ni. So torque dia ada sikit, power dia pun ada sikit. So tak silap aku untuk speed, top speed dia maksimum pun dalam 150 km sejam, which is good enough. Tak terlalu laju dan tak terlalu slow lah. Tu kira kalau berdiri tegak kaban lah. Kalau kata macam korang menunduk, mungkin boleh lebih lagi skut kot. Macam owner ni, side mirror ni dia tak tukar tau. Dia still pakai original punya, sebab dia kata tak dapat lagi yang betul-betul side mirror yang sesuai. Aku rasa macam okey lah, tak apa kan. Side mirror ni pun bagus juga sebenarnya. Satu part relax lagi tau, tak gegak.
103, 104 pada gear 4 tau. Tak gagal langsung. Untuk korang yang berminat untuk beli motor ni lah, aku cadangkan korang pergi cari ataupun join masuk grup untuk Leoncino Benelli. Dapatkan terus daripada owner dia punya pandangan tau. Bukannya macam korang dengar member kau cakap ni, orang tu cakap macam ni, padahal dia orang tak pernah pakai motor ni lah. Itu aku punya personal opinion lah. Tak kisahlah motor-motor apa pun, bagi aku setiap motor tu ikut nasib lah. Kadang-kadang korang kena tak kena kan. Tapi yang penting maintenance ikut time, jaga. Itu yang penting. Kalau sampai masa servis, pergi servis. Jangan korang tangguh-tangguh. Kadang-kadang korang tangguh, korang datang masalah tu, masalah kecil, tapi korang tangguhkan. Tu kadang-kadang masalah tu boleh jadi besar. Tu yang motor macam-macam masalah. Lepas tu dengar pula seorang cerita kan. So aku tengok juga dalam grup Leoncino ni, ramai je yang pakai motor ni. Ada yang sampai 40,000 apa semua, tapi tak pernah ada masalah pun. So terpulang lah. Bagi aku the best way, pergi tanya dengan owner, orang yang pakai lah. Janganlah tanya orang, oh aku dengar cerita kan. Kalau dengar cerita memang babi pun boleh terbang cerita dia. So itu saja. Aku rasa motor Leoncino Benelli Leoncino 250 ni memang nice guys. Sebenarnya daripada segi klasik dia tu aku suka. Aku rasa lah, aku pada pendapat aku kan, untuk korang yang nak motor macam ni, 2cc besar sikit 250 yang agak murah, motor ni sesuai. Cuma pergi survey dulu, betul-betul survey, betul-betul kena pasti lah apa isu, apa masalah, baru korang beli lah. Jangan macam okey motor ni minat, okay, tanya 2-3 orang dah. So pergi dulu survey, tanya apa servis dia apa semua. Sebab motor-motor macam ni, kalau kata untuk bayar bulanan dan servis saja memang murah. Sama juga dengan KTM. Tapi bila ada isu, contoh macam na'udzubillah lah kan, kalau accident ataupun jatuh ataupun apa-apalah, kerosakan yang tak di cover oleh waranti, benda tu yang akan jadi mahal. So fikir balik lah, kira kat situ kelebihan motor-motor cup ataupun motor-motor brand Japan lah, macam Yamaha apa semua tu. Okay tak? Boleh lepas lah, boleh lepas. Okay saja, itu saja. Thank you for watching, like and subscribe. Thank you for support. Assalamualaikum, ciao.